pembangkang kuat. Strong opposition hari ini. Kerana kita kuat, Kerajaan UMNO Barisan Nasional, dia kata mau naik cukai. Kita lawan dalam parlimen, kita buat ceramah, dia tarik balik. Kerajaan UMNO Barisan Nasional, dia kata mau buat cukai baru. GST, General Sales Tax. Kita lawan dalam parlimen, kita lawan dalam ceramah, dia tarik balik. Ini tuan-tuan, ini baru kita pembangkang kuat. Ini tuan-tuan belum undi lagi hari Ahad ini. Nanti kita undi hari Ahad ini, calon kita Datuk Zaid Ibrahim menang besar, banyak lagi kita boleh buat untuk semua orang dalam negara Malaysia ini. Jadi inilah, saya harap tuan-tuan, walau apapun, walau besok Datuk Najib datang,